incrível. Realmente. O bicho não é um perigo. Lobby, ó. Hã? Lobby, lobby. Como é que é? Só sumou ainda, tá na manhã. Flag returned. Kanan. Eita! Left, left. Flag return. Nampak kau, nampak kau, nampak kau. Tok kanan, tok kanan, tok kanan. Boom, mati. Kanan. Kena susu dah. Kena susu dah. Kena susu, okey. Eh? Balik, sekejap. Alah, boleh aku, boleh aku, boleh aku. Headshot! Fire in the hole! Gas out!
Headshot. Go. Eh, ingat kau. Kat kiri eh. Kiri atas. Fire in the hole. Double kill. Flag taken, objective failed. Nice. Headshot. Flag successful. Flag captured. Hey, bo. Kena. Victorious.